Tani apo ada agama, ada iman, ada Islam. Tani molek kakak ya guru semua tani kelimuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis kuat-kuat sini. Namoke kita jatuh jadi murtad, kita rasa kita tak ada apa klik ke akhirat isa amalan semaya baik kita kosong supaya kertas putih keping. Tua amal yak muda siapa tua tapi klik akhirat isa ni kosong ni. Kita takut ni. Kita jatuh agama tak khabar. Kita jatuh dalam murtad tak khabar. Kita jatuh agama yang tak sedar diri. Dengan perbuatan kita dan perkataan kita jatuh agama tak khabar, klik akhirat semaya kita berpuluh tahun ni, malaikat tunjuk marilah ha ni kebajikanmu tak ada, kosong. Tapi kejahatanmu ni penuh. Ha ni kita kena jaga. Ha masa hasad dengki ni banyak di hari ni, sifat ni kita tengok banyak temu orang tu ada. Kasih ke dunia tak ada tapi hasad dekat ni banyak sangat. Kadang-kadang dia membuka gedang, ha kita tak kena ke demo. Neh, githaupnya tulen tu tulen ni. Neh. Ha githaup tulen gapo? Kadang-kadang lidah mu, kadang-kadang tulen mu, kadang-kadang githaup duit sekau. Ha ni jelah lah kondisi pasar kini. Buat-buat jualnya ke tahu ni. Neh. Ha ni hasad dekat ni yang mengasihi. Neh, mengasihi. Sihir tu macam-macam, sihir tu sihir ni teh. Ah kadang-kadang apa? Aku mantong tak ku mantong sihir tu macam-macam tu dah jadilah kampung-kampung kita banyak ni dah jadi di hari ni ni. Dengan sebab apa? Sifat yang tiga hasad dengki. Kama dia hasad dengki tu hak kena dak? Tu hak tak kena. Siapa tu hak tunggu lalai ku eta? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq wa min syarri wasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Siapa Tuhan suruh minta pelindung daripada deki orang yang berdeki? Kenapa ayat ni turun? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam kena sihir. Nabi sallallahu alaihi wasallam kena orang Yahudi sihir. Kama dia Nabi sallallahu alaihi wasallam orang-orang Yahudi dan orang-orang kafir dia pakat dengan satu jariah bagi Nabi ya ada kedak isi Nabi hak patah-patah. Mencuba mik isi Nabi mai ko kusah hak patah-patah sebab tu pakai ya kita semua nak tak rata tak leh nak asal tisah. Nak tak rata tak leh kita kena beringat-beringat pakai ya kita semua. Hak tamu sekali baju dalai kita, luar dalai kita, pakai ke kerubung kita, pakai dekat dia mau mecuk kita, dia mau guting, dia mau gibakak, dia mau kata kita panah putih nak duduk leh. Kama dia Nabi turun saat itu apabila nah semua orang Yahudi suruh hamba Nabi jadi ambilkan kisah Nabi. Maka pok Yahudi mari buat dengan ilmu syakbizah, ilmu hitam. Dia buatkan pusingnya, dia ambil kisah Nabi, dia buatkan satu patung, masukkan kisah Nabi. Maka dia pocokkan di patung saat itu sebelah tepat. Pocok di kepala, pocok di telinga, pocok di tubuh Nabi, di pusat Nabi, di kaki Nabi, sebelah tubuh, sebelah tepat daripada patung yang dibuatkan oleh Yahudi. Nabi sakit tu sebelah tepat. Ha ni. Pucana, puca daripada sifat hasad dengki, hak syarak tak berkenan. Kama di apabila Nabi sakit kata setengah ulama 4 bulan. Kata setengah ulama dari mana Nabi duduk sakit nak semayah tak sedap sakit lah tu pun menyocok lah tu pun 40 lagi. Maka Jibril turun mari daripada renang daripada langit mari royak ayat ni. Ayat mana? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad. Nah, minta lindung dengan Tuhan bagi al-falak min syarri ma khalaq daripada kejahatan barang yang menjadi Allah wa min syarri nafathati fil 'uqad dan minta daripada kejahatan barang pun yang menyipukan benih. Masa tu orang buat sihir ke Nabi, dia buat dengan benih, ya sipurkan benih, minta oleh Allah Ta'ala kelepaskan daripada sipur benih, ataupun daripada sihir yang dimenyipurkan benih oleh satu perempuan, minta Tuhan kelepas. Apabila Nabi bacakan ayat ni, maka segala sihir-sihir yang dibuatkan oleh Yahudi, yang deki kepada Nabi, yang bawakan agama ni,
maka bacakan kul a'udzu birabbil falaq hingga akhir dan kul a'udzu birabbin nas hingga akhir, maka sihir yang dibuatkan oleh Yahudi maka teromok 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 sebelah tempat. Sebab tu Nabi sakit.